Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar pelajar-pelajar semua? Hari ini kita akan masuk bahagian baru dalam tajuk pengukuran iaitu isi padu. Baiklah, kenderaan apa yang ada dekat depan kita ni? Okey, dekat depan kita ni kita ada sebuah kereta api. Siapa kat sini yang pernah naik kereta api? Kalau macam cikgu, sepanjang umur cikgu dah 22 tahun ni, baru 3 atau 4 kali je cikgu naik kereta api. Cikgu jarang naik kereta api. Hari tu cikgu, kali terakhir cikgu naik kereta api, waktu tu cikgu pergi melancong, cikgu pergi Langkawi. Cikgu balik daripada Perlis ke Sungai Siput, cikgu naik kereta api laju. Jadi nanti kamu, kalau dah habis COVID ni, bolehlah ajak mak ayah naik kereta api, bagi merasa pengalaman naik kereta api. Seronok. Apa gambar yang ada kat depan kita ni? Kita ada 3 kenderaan. Kita ada bas sekolah, kita ada van sekolah, kita ada juga kereta api. Dah berapa lama dah kamu tak naik van atau bas sekolah? Dah lama kan, sebab dah berapa lama dah kita, dah 2 bulan, dah hampir 2 bulan kita buat PDPR. Mesti kamu rindu kan rasa nak naik van atau bas sekolah. Tapi kat sini cikgu nak tanya kan, antara van sekolah, bas sekolah dengan kereta api, yang mana boleh memuatkan lebih banyak penumpang, lebih ramai orang boleh naik? Cuba kamu fikir. So, jawapannya mestilah kereta api. Tapi kenapa kereta api? Kenapa kereta api ni lagi banyak orang boleh masuk daripada bas? Dan kalau kita bandingkan bas dengan van pula, kenapa lagi ramai orang boleh muat dalam bas berbanding van? Kenapa? Sebab ruang. Ruang di dalam kereta api lagi besar daripada ruang di dalam bas. Kalau kita compare bas dengan van pula, ruang di dalam bas lebih besar berbanding ruang di dalam van. Kenapa cikgu banyak cakap tentang ruang tadi? Sebab ruang ni sangat berkait rapat dengan isi padu. Kita tengok apa definisi isi padu. Definisi isi padu ni ialah besarnya sesuatu ruang yang dipenuhi oleh sesuatu pepejal, cecair atau gas. Jadi, isi padu ni dia merujuk kepada suatu ruang. Berapa banyak ataupun seberapa banyak kuantiti yang pepejal, cecair atau gas boleh memenuhi dalam ruang tersebut. Contoh, kita ada gas dalam belon. Semakin besar belon, semakin banyak gas yang dalam tu, semakin besar isi padu dia. Contoh yang kedua, untuk cecair pula, kita ada botol air mineral. Semakin besar botol air mineral, semakin besar ruang dekat dalam botol tu. Jadi, lebih banyak air ataupun cecair kita boleh isi dalam botol tu. Contoh untuk pepejal pula, contoh macam piramid tu. Semakin besar piramid, semakin besar ruang kat dalam piramid tu, jadi semakin banyak bongkah-bongkah yang diperlukan untuk membuat piramid. Kamu faham tak? Cuba fahamkan apa yang cikgu cakap tadi. Baiklah, sekarang ni cikgu nak terangkan tentang unit untuk isi padu beserta simbolnya. Baiklah, unit yang pertama kita ada mililiter. Apa simbol mililiter? M kecil, kemudian L bersimpul macam tu. Kamu nampak kan dekat dalam slide cikgu tu? Okey, kemudian unit yang kedua kita ada liter. Liter. Simbol dia macam mana?
macam mililiter tadi, tapi dia tak ada M kecil. Dia ada L bersimpul tu je. Kemudian, kita ada sentimeter padu. Sentimeter padu tu macam mana pula? C, M, kemudian ada 3 kecil dekat atas M. Kemudian, kita juga boleh gunakan meter padu. Macam mana simbol meter padu? M, kemudian 3 kecil kat atas. Mudah je kan? Baiklah, sekarang ni cikgu akan terangkan kepada kamu semua macam mana kita nak ukur isi padu kotak lohong. Isi padu kotak lohong ni, kita boleh ukur dengan menggunakan kubus 1 cm padu. Apa tu kubus 1 cm padu? Kubus 1 cm padu ni, dia mempunyai nilai sisi, iaitu nilai panjang dia, nilai lebar dia, nilai tinggi dia, semua sama, iaitu 1 cm. Jadi, apabila semua sisi dia mempunyai nilai 1 cm, maka isi padu kubus tersebut ialah 1 cm padu. Berapa isi padu dia? 1 cm padu. Jadi, apabila contoh kita nak ukur isi padu kotak kasut. Macam mana kita nak ukur isi padu kotak kasut? Jadi, kita isikan kubus 1 cm padu ni dekat dalam kotak tu. Kemudian, kita kira berapa bilangan kubus 1 cm padu yang diperlukan untuk memenuhi kotak kasut tersebut. Macam tu cara dia. Berdasarkan penerangan cikgu tadi, dekat depan ni, cikgu tunjukkan contoh macam mana sebenarnya kita nak ukur isi padu kotak lohong. Okey, kamu semua tengok kotak yang warna coklat tu, kita tak tahu isi padu dia berapa. Kemudian, kita masukkan seberapa banyak kubus 1 cm padu tadi dekat dalam kotak warna coklat tu. Jadi, kita kira berapa banyak kubus 1 cm padu yang diperlukan untuk memenuhi ruang dekat dalam kotak warna coklat tu. Baiklah, berdasarkan gambar dekat depan ni, cikgu cuba kira ada berapa kotak kubus 1 cm padu yang diperlukan untuk memenuhi kotak warna coklat tu. Okey, cikgu kira ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kat belakang tu ada satu lagi, jadi 8. Jadi, isi padu kotak berwarna coklat tu ialah 8 cm padu. Senang je kan? Untuk tugasan pada hari ini, cikgu nak kamu semua lengkapkan buku aktiviti sains halaman 57. Kemudian, apabila kamu dah siap, kamu ambil gambar muka surat 57 tu, kemudian kamu muat naik dalam Google Form. Kemudian, dalam Google Form tu juga ada beberapa soalan yang berkaitan dengan isi padu. Cikgu harap kamu semua dapat jawab dengan betul. Baiklah, itu saja untuk kelas kita pada hari ini. Selamat menjawab.